Satu, kosong. Bola keluar. Luka sepak. Satu, sama. Luka sepak. Saya ready. Satu, dua. Luka sepak. Saya ready. Tiga, satu. Satu, empat. Luka sepak. Empat, dua. Luka sepak. Saya ready. Dua, lima. Bola keluar. Enam, dua. Luka sepak. Dua, tujuh. Luka sepak. Tujuh, tiga. Luka sepak. Empat, tujuh. Luka sepak. 8, 4. Luka sepak. 5, 8. Saya ready. 9, 5. Luka sepak. 6, 9. Luka sepak. 9, 7. Luka
Luka sepak. Layar ready. 7. 10. Bola keluar. 11. 7. Luka sepak. 7. 12. Luka sepak. 12. 8. Sembilan, 12. Tiga belas, 9. Luka sepak. 10. 13. Luka sepak. 14. Mata akhir. 10. Luka sepak. 11. Mata akhir. 14. Luka sepak. Player ready. 14. Mata akhir. 12. Luka sepak. Player ready. 13. Mata akhir. 14. Apa? Okay guys, alhamdulillah dah selesai dah kejohanan takro anjuran gaban dan dak mobil. So tempat pertama tim Mubin, tahniah Mubin. So jom kita buat penyampaian hadiah. Untuk meneruskan majlis kita penyampaian hadiah pada petani, saya menjemput Encik Gaban selaku wakil JPKK. Okey, saya menjemput regu A1 wakil ataupun beramai-ramai boleh saja, tak ada masalah. Okey. Ramai-ramai boleh, wakil pun boleh. Nah, tiga dulu. Okey. Ni, yeah, sekali ya. Betul. Sekali. Betul. Okey. Wakil Wah. Wah. Ambo. Ni grup apa? Adalah, ambil gambar. Sarung. Okey. Oh, ni lipat tinggi okay. Ni. Kita ambil masa sikit awal lagi ni. Sempat lagi. Panggil apa? Allah. Boleh lah, nak akak. Nak apa-apa lah. Boleh lah awak, kenang-kenangan. Okey, so tahniah kepada ketua kita.
dan terima kasih kepada okay, peserta bagi menjayakan program hari inilah. Okey. Senang kemar. Okey, ini sagu hati daripada okey. Sagu hati ya. Dapat sagu hati. Okey. Sini, sini. Betul kan ini? Okey. Okey. So, okey, seterusnya saya menjemput kumpulan C untuk menerima hadiah sagu hati. Mana tim aku? Panjang. Dia ni dia. Okey, panjang. Mari lah panjang. Okey, C satu. Wakil. Wakil lah. Bagilah. Wakil. Okey. So, tahniah ya. Okay. Okay, salam dekat member team tu. Tahniah. Okey, seterusnya, okey. Saya menjemput tim regu C3 untuk menerima hadiah sagu hati. Okeylah. Okeylah. Bok, bok. So, okeylah. Bangun, bok. Support sikit member. Ada ke? Okey. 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 Tanya. Okey, seterusnya saya menjemput regu D1 Kimi, Haziq dan Raja Sehari. Raja Kapur. Mana Kimi? Mana Haziq? Tanah, tanah. Ambil gambar. Masih ya. Kenangan ni. Kenangan siapa? Okey. Okey, wakillah. Dah Bram. Okeylah. Bram. Okey, seterusnya untuk penerima sagu hati terakhir. Dijemput regu D2. Ni budak-budak pelapis kita ni insya-Allah akan datang. Beri tepukan untuk semangat diorang. 2-3 kali dah cancel ni bang. Okey ke bang? Okey ke bang? Okey, main je. Pemanis lah. Pemanis. Pemanis kat. Pemanis. Sagu hati ya. Okey, sama-sama. Okey. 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 Tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput tempat keempat jatuh kepada regu B2. Dipersilakan Abang Talib, Angah dan Ustaz Rahim. Apa ni? Tahniah semua. Hadiah medal Ustaz yang kru nanti tu bersama hamper dan nanti wang tunai berjumlah RM60. So tahniah kepada pemenang tempat keempat. Boleh sebuah hati sikit. Okey. Tahniah Ustaz. Okey, tahniah. Okey. Baik. Okey, seterusnya saya menjemput pemenang tempat ketiga jatuh kepada regu B1 yang diwakili oleh Alung, Syekh dan Isa. So, tahniah diucapkan. Tahniah. Ini sangat hati tanya, daripada tanya, ketua tanya. Kampung kita. Kampung bagi dia. Okey. Ambil gambar dulu. Hamper ada. Hamper tak ada. Ini lagi baik ni. Eh. Merupakan cedera hati bersama medal dan jumlah wang tunai. Tahniah. RM100. So tahniah. Terima kasih ya. Okey. Okey, seterusnya saya menjemput pemenang tempat kedua jatuh kepada regu A2 yang diwakili oleh Amin, Ibrahim dan Ujang. Dipersilakan. So tahniah ucapkan. Penerima akan menerima medal bersama plak. Baik eh. Sponsor daripada JPKK dan wang tunai berjumlah RM150. So tahniah diucapkan kepada pemenang tempat kedua. Okey. Tahniah, terima kasih. Lagi sekali. Sekali. Pegang gitu ya. Pegang gitu. Okey. Okey, tahniah. Okey, tahniah. Okey, okey. Tahniah. Okey. Johan bagi kejohanan sepak takraw anjuran JPKK jatuh kepada
Regu D3 yang diwakili oleh penganjur kita sendiri. Iya. Nah, nah. Johan diwakili oleh Is. Dipersilakan untuk menerima hadiah. Pemenang akan menerima medal bersama Allah. Plak. Baik ah gulung. Plak. Eh, tanya bos. Oi, melekat. Mana? Duit. Allah masya-Allah. Abang. Bang. Ada lagi banyak lagi hadiah ni. Plak. Ha, ni lagi. Pegang-pegang balik. Pegang-pegang. Pegang balik. Sini sikit. Pemenang menerima plak dan wang tunai berjumlah RM250. So tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Okey. Okey, pegang sama. Johan. Okey. Alright. Okey, tahniah. Terima kasih. Allah. Okey, sama. Okey. So kita teruskan lagi majlis kita dengan Anugerah pemain terbaik. Setelah dihitung, ditimbang, dikira dan semua dilahkan. Okey. So perbincangan daripada penganjur dan kita semua pelaku penganjur. So kita telah memilih 3 orang pemain terbaik bagi setiap posisi. So saya menjemput pemain terbaik bagi posisi feeder. Kita menjemput si Encik Uja. Dia nak emper tadi kan? Feeder terbaik. Dapat juga emper eh? Tahniah. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, tahniah. Ya, dapat apa? Tahniah. Okey. Okey. Kita teruskan lagi dengan hadiah untuk pemain terbaik bagi posisi tekong. Kita menjemput semua dah tahu dah. Kita menjemput Encik John. Ada. Alhamdulillah. Semua dah setuju dah kita orang. Pilih je. Okey. Okey, satu lagi. Satu lagi. Okey. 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 Tahniah. Okey. Okey. Kita teruskan lagi dengan penyampaian anugerah pemain terbaik bagi posisi killer. Kita menjemput kita menjemput Encik Amin. Anugerah ini dinilai berdasarkan daripada awal game hingga ke akhir game, corak permainan, disiplin, cara permainan, komunikasi dalam court dan semua yang menyumbangkan kepada kejayaan program hari ini. So tahniah. Saya ucapkan. Okey. So simpan bagi ini. Okey. Okey. Okey, penganjur minta kita tambah satu lagi penyampaian hadiah kepada pengadil-pengadil kita, dan tanpa pengadil tak berjaya lah program kita hari ini. Walaupun dimarah, dijerit dan lah. Okey. So kita menjemput ref pertama Encik Hadi, bukan ref terbaik ref pertama. Ref pertama Encik Hadi. Okey. Aku. Okey. Okey, sama. So ref kedua dijemput saya sendiri. Minta maaf ya. Saya terpaksa. Okey, sis redor. Okey, tak jap. So ref ketiga
Cik, asal kau dah ambil? Ini Johan. Oh, Johan. Okey, Johan. Okey. Okey. So, satu lagi medal untuk penganjur kita selaku watak yang menjayakan dalam program kita pada hari ini. So, saya menjemput Encik Gaban sendiri. Okey. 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 So, hadiah pun dah bagi, pemain pun dah penat. So, terima kasih diucapkan kepada semua. Dengan itu, tamatlah kejohanan sepak takro anjuran JPKK tertutup Sungai Buaya. Terima kasih diucapkan kepada semua player, kru-kru dan semua yang menyertai bagi menjayakan program. Dan terima kasih kepada pengajar Encik Gaban. Okay. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih sanggup tunggu. Okay. So, saya menyusun 10 jari mewakili pihak penganjur. Sekiranya ada kekurangan ataupun kesalahan, kesilapan, mohon dimaafkan. InsyaAllah sekiranya mendapat lagi peluang untuk menjayakan program, kita akan mengadakan lagi program. InsyaAllah. So, terima kasih kepada semua. Okey? Okey, terima kasih kepada semua. Boleh saja. Cemboi kapan? Dia dah ambil lah. Hei, Syekh, balik. Okey. Minta kepada player boleh datang mengambil gambar untuk kenang-kenangan. Pak Syekh ni ada. Mana dulu ke? Pandangnya mana? Mana? Alright. Okey. Kira. Orang nak senyum tak tahu nak bila. Okay. Alhamdulillah, selesai. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. Hello, Tani. Ulan. Tanya. Terima kasih. Terima kasih. Insya Allah, nanti kita buat lagi.